KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Seperti biasa, anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Saya Syamira Nazir dan hari ini, walaupun kita tengah sibuk dengan persiapan raya, hari raya dan sebagainya, tetapi hari ini kita akan belajar subjek yang sangat menarik iaitu Biologi untuk murid-murid tingkatan -murid 4, bab 2. Tapi sebelum tu macam biasa, suka untuk Mira ingatkan kepada anda untuk saya sepatuh kepada SOP dan kepada anda yang betul-betul patuh Tahniah dan terima kasih saya ucapkan kerana ini merupakan usaha kecil kita untuk putuskan rantaian COVID-19. Jadi Mira rasa uh, kita persilakan cikgu kita lah kot kan untuk subjek biologi ni takkan saya pula yang nak mengajar. Jadi ayo kita saksikan profil guru. macam Mira kata kan, takkan Mira nak mengajar. Memang patutlah kita jemput cikgu ni kerana beliau mempunyai pengalaman mengajar 18 tahun dan pernah mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum Mira. Apakah, apa khabar cikgu sihat? Sihat alhamdulillah. selamat hari raya cikgu. Selamat hari raya Mira juga. <laughs> ya, terima kasih cikgu kerana datang. Sudi so, datang ke kelas Road to Success SPM 2021. Baik cikgu. sebelum kita mulakan kelas kita kan, uh, saya difahamkan cikgu pun dah datang ke sini So, berapa kali juga. Bukan kali pertama. Jadi apa yang cikgu nak uh, terangkan pada kita pada kelas kali ini? Uh, Okey Mira, pertama sekali terima kasih kerana uh, diberi jemputan dan peluang sekali lagi uh -huh. untuk uh, bersama-sama dalam uh, Road to Success. Cuma kali ini ialah untuk SPM 2021 uh -huh. dan tumpuan kita pada tingkatan 4 bab 2. Okey, tingkatan empat, bab dua. Jadi saya rasa mereka tak sabar. Cikgu pun tak sabar nak mulakan kelas. Tapi macam biasa, cikgu, kita dalam norma baru, raya ke tak raya, patuh kepada SOP kan, cikgu? Mesti. Ya, yeah, jadi silakan cikgu untuk sanitasi tangan terlebih dahulu. Terima kasih, Mira. Sama-sama. Okey. Kemudian diikuti dengan saya pula. Bila kita sudah sanitasi tangan, kita boleh buka pelitup muka dan simpankan di dalam sampul pelitup muka. Okey, baik, Mira. Okey. Kalau tiada sampul tak mengapa boleh lipat sahaja kan cikgu dan simpankan di tempat yang tertutup supaya tidak tercemar seperti dalam poket Okay. Ya, betul tu Mira. Kan kita tak tahu apa yang ada pada uh, pelitup ha, ha. muka kita. Kita tak nampak kan, Cikgu? Ya, betul. Okey, bila kita sentuh pasal yang yang kita tak nampak ni, sesuai lah dengan topik kita ni, Cikgu. Di Tepat mana sekali. kita nak belajar iaitu biologi sel dan organisasi sel. Apa tu, Cikgu? Panjang betul. Lepas ha. ni Mira akan tahu semuanya. Wah, lepas ni saya akan tahu semuanya. Yeah. Cikgu punya jawapan ringkas sahaja. Lepas ni kita akan tahu semuanya. Tapi saya tanya kepada Cikgu lah, adakah sama uh, format yang mereka belajar... Ataupun sedikit berbeza daripada tahun yang lepas? Uh, seperti kita tahu, KBSM telah melengkapkan kitarannya dan mm -hmm. sekarang kita berada uh, dalam uh, satu kitaran baru iaitu KSSM sejak tahun Baik. 2019. Mm -hmm. uh, jadi, uh, sebenarnya asas baju itu tak sama, Mira. Baik. Sebab baju itu tetap biologi. Mm -hmm. Cuma ada pertambahan itu kita uh, memperbaharui sedikit uh, supaya kita menyediakan pelajar sesuai dalam era sekarang terutamanya IR 4.0. Wow, itu dia. IR 4.0 Ya, betul, Cikgu. Ah macam Cikgu kata ada sedikit perubahan daripada ya. yang sebelum ni KBSM dan juga KKSM. Jadi apa kata kalau kita dengar dulu pandangan pelajar tentang perubahan ini bagaimana? Sukar ke, senang? Jadi ayo kita saksikan. Silakan. Didik TV, KPM saya suka subjek biologi adalah kerana saya dapat mengetahui tentang kehidupan di sekeliling saya dan proses-proses yang berlaku dalam badan saya seperti biokimia, seperti pencernaan, respirasi, homeostasis dan lain-lain. Dan ini akan membuatkan saya lebih memahami tentang diri saya. Biologi merupakan asas kehidupan. Saya suka biologi kerana biologi mengajar kita tentang kehidupan. Apabila kita makan, ke mana makanan itu pergi? Apabila kita bernafas, Bagaimana proses pertukaran gas daripada kita? Selain itu, skop pembelajaran biologi juga lebih luas daripada subjek-subjek yang lain. Jadi, lebih banyak bidang yang boleh saya ceburi di universiti. Saya sangat suka biologi kerana saya sangat berminat bagaimana setiap organ saya berfungsi. Disebabkan saya suka sangat bersukan, saya ingin mengetahui bagaimana setiap otot dan tulang saya berfungsi untuk melakukan setiap pergerakan dalam sukan. Didik TV KPM Baik itu dia pandangan pelajar Tentang subjek yang akan kita pelajari pada hari ini Iaitu biologi Ada yang macam biasa lah cikgu I love biologi Suka dan sebagainya mesti. kan Dia <laughs> yeah, mesti suka uh, Sebab cikgu dah mengajar 18 tahun Jadi pasti dalam masa satu jam ni Sarat informasi yang cikgu nak kongsikan kepada mereka yang di rumah kan. Jadi kepada anda di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini sebab cikgu nak ajar ada teknik baru katanya untuk jawab ataupun bab uh, baru ni kan. Jadi kalau nak tahu jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Masih lagi bersama dengan Mira, Cikgu Mardiana yang akan ajar biologi di mana bab dua iaitu biologi sel dan organisasi sel. Tapi sebelum tu Cikgu, aa, macam kita tahu kita bakal sambut hari guru tidak lama lagi kurang daripada beberapa hari sahaja ya, kan betul. Cikgu. Aa, jadi aa, kami di Road to Success SPM ini menerima banyak sangat kad-kad murid, daripada murid-murid untuk Cikgu-Cikgu. Dan antaranya di sinilah atas meja ini dan Mira nak bacakan satu kali. Silakan Sila kamera. Okay. Eh, mari ambil satu berwarna merah. Kak ini, wow, sangat cantik. Terima kasih Cikgu. Selamat Hari Guru. Wow, kad dia bling-bling. Ha, ada banyak diamond. Kita tengok kat dalam. Terima kasih cikgu di atas segala kepayahanmu, kesabaranmu, ketabahanmu dan kasih sayang yang telah engkau curahkan. Terima kasih cikgu, saya sayang cikgu. Hashtag terima kasih cikgu. Selamat Hari Guru. Wow, sangat cantik dan kad ini dikirim daripada murid yang bernama Nur Zulaika binti Nazri dari Sekolah Menengah Agama Sultan Ismail. Dungun Terengganu. Terima kasih adik Nur Zulaika atas kain yang sangat indah ini. Jadi kepada anda di rumah pun mungkin dah boleh start Uh, buat preparation ah uh, nak fikir nak bagi hadiah apa kepada guru kita ingatlah jasa guru tidak terhingga hashtag. #terima kasih cikgu guru adalah segalanya wah ah. okey cikgu uh, okay. saya dan hari ini bukan hanya saya seorang sahaja lah yang akan sama-sama dengan cikgu kita pun ada murid-murid kita juga ataupun murid-murid lah. kawan-kawan yeah. uh, saya yang akan menemani saya juga untuk meneman Mira ya yeah, betul kita ada murid-murid uh, dari sekolah menengah sains Hulu Selangor. Wow, manakah mereka? Wah, itu dia. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Waalaikumsalam. Wah. Wow. Uh. Semua nampak ceria, Cikgu. Berbaju Melayu, berbaju kurung. Baju Hari Raya. Ya, yeah, Hari Raya kan kita uh -huh. ni lah. Sihat semua? Wah, wow. okey. Ini semua anak-anak Cikgu ni? Ya, yeah, pasti. Uh. <laughs> okey, baik. Mungkin kita boleh minta mereka untuk perkenalkan diri masing-masing terlebih dahulu. Silakan adik Fatlin, Patricia. Hai, Assalamualaikum dan Selamat Sejahtera. Nama saya Fadlin Batin Syah binti Samsul uh -huh. daripada Sekolah Menengah Sains Sulu Selangor. Baik, terima kasih. Seterusnya, kita ada uh, Adam Farihin. Silakan. Assalamualaikum, salam Sejahtera dan Salam satu Malaysia. Saya Adam Farihin bin Mama Arif dan saya harap kita semua belajar perkara baharu hari ini. Okey, terima kasih adik Adam. Nanti uh, kalau nak jawab soalan dari cikgu, minta dekatkan sikit mic ya. Sebab jauh sayup-sayup dengan suaranya. Okey. Terima kasih, adik-adik. Seterusnya, kita ada Afiq Fahmi. Silakan, Afiq. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Nama saya Afiq Fahmi bin Ahmad uh -huh. Baik, Baik. Terima... Okey. Terima kasih. Okey. Kita pun ada adik Adrina Azrin. Silakan. Hai. Assalamualaikum. Nama saya Zeti Adrina. Dari sekolah dengan Sensu Sangu. Baik. Seterusnya, kita ada adik Nur Ahda. Silakan. Hai, Assalamualaikum dan selamat jatuh. Nama saya Nur Ahda binti Khalil. Saya dari sekolah dengan Sensu Sangu. Baik. Dan yang terakhir sekali, kita ada murid bernama Akmal Hakim. Silakan. Hai, nama saya Muhammad Akmal Hakim bin Jamaluddin dan saya berasal dari sekolah menengah Sains Sulu Selangor. Baik, terima kasih semua. Wow, nampak semua tak sabar nak belajar cikgu. Walaupun hari raya, tetap bersemangat ya cikgu. Mesti. Ah, uh, uh, mesti. Ah, <laughs> cikgu kata, mesti semangat. Okey cikgu, sebabkan mereka semua pun dah tak sabar nak belajar. Ah, segak semua cantik berbaju Melayu, berbaju kurung. Jadi, saya persilakan cikgu untuk mulakan kelas kita pada hari ini. Silakan. Terima kasih Mira. Sama -sama. Dan cikgu juga nanti harap Mira sudilah membantu cikgu dalam oh. proses pembelajaran dan Mesti, pengajaran cikgu. hari ini. Ya? Pasti cikgu. Okay. Pasti. Pasti juga. <laughs> yeah. Okey, kita mulakan ni Mira. Silakan. Okey, jadi apa yang cikgu akan sampaikan pada hari ini ialah bab dua. Kita masih dalam tema asas biologi mm -hmm. bagi pelajar-pelajar di luar sana sekiranya sekiranya kamu uh, pelajar tingkatan murid tingkatan 5 cikgu berharap sambil berhari raya di rumah kamu mengulang kaji manakala bagi uh, murid-murid tingkatan 4 cikgu harap kamu dapat uh, meneroka dan menelusuri bab 2 iaitu biologi sel dan organisasi sel dalam bab um, bab 2 ini sebenarnya hanya sedikit saja yang kita cuba uh, Sampaikan atau apa yang murid-murid uh, perlu mahirkan kita ada empat sahaja subtopik iaitu kita akan mulakan dengan struktur dan fungsi sel uh, yang kedua kita akan melihat proses hidup di dalam organisma unisel yang ketiga kita akan melihat proses hidup organisma multisel tadi unisel diikuti dengan multisel dan akhir sekali kita akan melihat kepada aras organisasi ada empat sahaja mm -hmm. baiklah. Uh, kalau murid-murid di luar sana termasuk juga yang berada di atas talian dan Mira, kalau kita tengok apa yang cikgu sediakan di sini ialah 2.1.1 iaitu menyediakan slide sel haiwan dan sel tumbuhan. Untuk pengetahuan murid-murid di luar sana dan juga uh, di atas talian, uh, proses penyediaan slide ini merupakan satu kemahiran yang perlu digarap. Ya, uh, hukumnya wajib. Hmm. Ya, wajib untuk mahir dalam menyediakan slide. Dan uh, kita berterima kasih kepada usaha uh, didik TV yang di mana ada satu siri dinamakan Mahir yang telah disediakan uh, oleh NTV7 di di, di uh, telah dilakukan oleh Cikgu Ramalachemi. A uh, murid-murid boleh melihat telah di-upload di YouTube. Ya hmm. dan cikgu telah meletakkan uh, alamat YouTube di situ kerana cikgu tidak akan membuat demonstrasi hari ini mm -hmm. tapi bolehlah merujuk kepada YouTube tersebut ya. Baik. Okey. Mm -hmm. uh, dan apa yang cikgu paparkan di sini ialah hanya raja. Raja bagaimana proses penyediaan slide haiwan. Ya. Sel haiwan atau sel manusia. Manusia bukan haiwan murid-murid tetapi selnya sama jenis. Ya. Mm. Uh, jadi uh, dalam proses menyediakan slide haiwan, Uh, menggunakan sel pipi murid-murid sendiri di dalam makmal. Jadi kita ada langkah satu sampai langkah lima yang perlu dimahirkan. Ingat, cikgu berpesan uh, sangat penting untuk murid-murid memahirkan bagaimana menyediakan slide dengan teknik yang betul. Lebih-lebih lagi, murid-murid akan menghadapi ujian amali. Ya, yeah? hmm. alright. Begitu juga dengan sel tumbuhan. Kita menggunakan sel bawang dan kita ada tujuh langkah di sini kemahiran yang lebih kurang sama dengan set haiwan tadi ya okey di sini ini bukan soalan untuk menguji atau bukan lagi bahagian soal teknik menjawab yang murid-murid hmm. tapi cikgu ingin mengenengahkan apakah yang perlu murid-murid fahami ketika menyediakan slide tadi Okey, soalan yang ataupun uh, apakah perkara atau isu yang murid-murid uh, boleh boleh uh, fikirkan apabila menyediakan slide ada dua yang cikgu bawa di sini ya yang pertama apakah fungsi larutan metilina biru dan iodin dalam penyediaan slide sel sebab kadang-kadang murid-murid melakukan uh, penyediaan slide tetapi dan mengikut langkah-langkah yang betul tetapi tidak tahu fungsi dua bahan kimia yang digunakan kerana digunakan secara berbeza Okey Mira, a cikgu nak tanyalah juga pada anak murid a cikgu di atas talian, apakah fungsi metilena biru dan iodin semasa menyediakan slide tadi? Okey. Siapa nak jawab? Siapa nak cuba ay, silakan. Okey, silakan. Adam. Jadi fungsi metilena biru dan iodin ini adalah untuk membolehkan sel itu nampak di bawah mikroskop. Kerana sel ni, sel pipi kita itu tidak berwarna. Jadi apabila kita meletakkan metilena biru dan juga iodin ini, bahan-bahan itu akan bertindak balas dengan sel pipi dan membolehkan kita nampak sel pipi itu di bawah mikroskop. Baik. Betul cikgu jawapannya? Ya, betul. Wah, Ini hebat, dinamakan Adam. teknik pewarnaan. Baik. Kita tak boleh pakai kalipansel. Mm -hmm. Tapi kita guna bahan kimia. Mm. Terima kasih Adam. Okey, yang kedua. Mengapakah air suling diletakkan pada sampel sel ataupun dinamakan teknik pengairan eh, watering irrigation teknik mm -hmm. uh, semasa penyediaan selai? Ini juga dilakukan tetapi kadang-kadang murid-murid tidak tahu kenapa murid-murid melakukan sedemikian. Ya, okey. Uh, siapa uh, boleh jawab soalan cikgu yang kedua ini? Siapa nak cuba? Uh, saya, rasa, saya rasa saya boleh cikgu. Silakan Afi. Okey. Teknik pengairan digunakan untuk membuatkan sel nampak lebih besar supaya jelas dilihat di bawah mikroskop. Hmm. Terima kasih, Afiq. Cikgu tambah sikit kerana air suling tadi, murid-murid, akan masuk meresap ke dalam kedua-dua sel haiwan ataupun tumbuhan. Maka, ini akan menyebabkan sel tadi kembang. Hmm. Jadi, mudahlah kita lihat bawah mikroskop cahaya. Baik. Okey. Okay. Baiklah. Amira, kalau Mira nak tahu bagi rupanya sel pipi kita. Oh iya ke? Ha mungkin okay. Mira dulu pernah buat eksperimen mm -hmm. dan ni cikgu nak tunjuk ya. yang apa masa Mira sekolah dululah. Ah inilah rupanya. Dan pembesaran berbeza untuk pengetahuan murid, murid kemahiran yang perlu diterapkan semasa kita melukis ya. lukisan untuk sel tadi ialah Sila letakkan pembesaran yang digunakan. Kadang-kadang murid-murid terlupa ya. Mm -hmm. Okey, sebab sama-sama cikgu mengajar, topik ini sememangnya murid-murid murid-murid dah jumpa ataupun telah mempelajari ketika mendengar rendah. Dan apabila murid-murid belajar di perkataan empat, jadi pembelajaran di di mendengar rendah itu perlulah dibawa ke perkataan empat dan kita tambah sedikit. Ini memudahkan murid-murid untuk memahami. Jadi murid-murid akan berasa lebih Uh, bermakna ya hmm. sebab kita uh, bila naik tingkat empat ada ada kemahir, beberapa kemahiran kita tambah sedikit. Hmm. Okey. Ah uh, 2.1.3 Mira kita akan menganalisis komponen dalam sel haiwan dan sel tumbuhan seperti yang dilihat pada mikrograf. Sebenarnya Mira gambar rajah ni mudah nak diperoleh. Hmm. Dalam kebanyakan buku semua ada ya. Hmm. Tetapi apa yang murid-murid perlu fahami ialah Tadi ada perbezaan apabila suatu sel dilihat bawah mikroskop cahaya. Dan ada perbezaan apabila sel tadi dilihat uh, dalam di bawah mikroskop elektron ataupun dalam bentuk mikrograf. Tak mungkin oh. kita mm -hmm. boleh melihat detail atau terperinci macam ni Mira bawah Betul. mikroskop cahaya mm -hmm. kerana sangat terhad ya. Ya. Yeah. Okey. Okey, di sini uh, sel tumbuhan pula ya. Sama juga micrograph ataupun gambar yang kita boleh uh, tengok sekiranya dilihat di bawah mikroskop elektron. Hmm. Okey. Okay. Uh, cikgu uh, semasa menyediakan bahan ini Mira, hmm. cikgu telah berfikir-fikir. Oh okay. Kerana masa hmm. yang diberikan sangat terhad, kita jadi cikgu sangat menghargai uh, slot ini. Uh -huh. Cikgu hanya akan highlight atau cikgu akan mengutamakan perkara, perkara yang lebih kritikal atau yang perlu murid-murid garap ataupun kemungkinan murid-murid tidak perasan atau tertinggal ya, ya? okey di antaranya ialah di sini cikgu bawa 2.1.4 menyatakan fungsi utama komponen dalam sel haiwan dan sel tumbuhan seperti yang dilihat pada mikrograf. cikgu rasa perkara ini mudah ya tetapi apa yang cikgu nak tunjukkan di sini ialah terdapat beberapa organel yang mempunyai ...lapisan membran yang berbeza. Mira ingat tak lagi? Wow, soalan cikgu. Sekejap, uh, apa tadi cikgu? Uh, Mira ingat tak semasa uh -huh. belajar tentang sel? Uh -huh. Dalam sel ada organel dan strukturnya. Ya, yeah, ingat cikgu. Uh, ingat kan? Uh -huh. Itu cikgu kata itu agak mudah. Yeah. Tetapi apa yang cikgu nak highlightkan di sini... Mm -hmm. uh, ...ada organel yang mempunyai lapisan tunggal, Mira. Baik. Ada yang ganda dua. Ya, yeah, betul mm -hmm. tak? Ada yang pelajar, murid-murid mungkin... Tidak perasan perkara ini. Ya. Okay. Uh -uh. Jadi untuk membran tunggal kita ada jasad Golgi, uh -huh. kita ada jalinan endoplasma dan ribosom. Manakala bagi lapisan membran ganda dua kita ada nucleus, kita ada mitokondria dan kita juga ada kloroplas. Persoalan lebih utama kenapa berbeza? Uh -huh. Okay? Uh -huh. Kenapa berbeza tu? Kenapa Baik. berbeza? Okey, okay. sebenarnya cikgu tak berhajat nak tunjuk jawapan ni Mira, tapi dapat jawapan percuma pula uh, di hari raya. ah. Uh, uh, uh. <laughs> kan? Alamak, tadi pergi sana cikgu nak bertanya uh. pada murid-murid di luar sana dan juga murid-murid di atas talian ya. Uh, uh. Okey, oleh kerana jawapan yang adalah uh, telah pun tertera, uh -huh. mari kita berbincang sedikit. Okey, kelebihan kepada sesetengah organel mempunyai dua uh, lapisan membran ataupun membran kali dua ialah Membran gada dua akan meningkatkan jumlah luas permukaan dan ini sangat penting untuk organel tadi melakukan fungsinya dengan baik. Kalau kita lihat antara organel yang punya membran gada dua tadi ialah uh, mitokondria. Mitokondria punya fungsi utama untuk menjana tenaga bagi keperluan sel. Okay. Uh, dan di sini uh, kita juga uh, mempunyai dua senarai di mana di dalam satu sel kita ada organel dan juga bukan organel. Cikgu minta maaf ya di sini sebenarnya uh -huh. bukan lapisan membran Mira. Di sini Baik. sebenarnya cikgu nak bincangkan tentang apakah yang kita rujuk sebagai organel dan apakah yang kita kata bukan organel ya. Uh -huh. Okey murid-murid fokus di sini. Alright. Okey. Okey. Okey seterusnya Mira. Uh -huh. Dalam topik ini sangat penting bagi murid-murid boleh membezakan antara uh, membeza dan juga memberikan persamaan antara kedua-dua sel tumbuhan dan sel haiwan dan ini agak mudah Mira kerana mereka telah mempelajari daripada pendengaran rendah. Mm -hmm. Okey. Uh, bila kita pergi kepada proses hidup. Ya. Yeah? Okey. Proses hidup ni Mira ialah apa dalam biologi bermaksud itulah membezakan antara hidup dan bukan hidup. Mm. Contohnya ya. Yeah? Membiak Contoh ya mm -mm. Kalau handphone kita boleh membiak mm -mm. Seronok kan? Know, seronok cikgu. Ha. Ha. Kalau duit boleh membiak Nasib seronok, seronok Mira Malangnya itu uh -huh. bukan benda hidup yeah. Tapi keperluan hidup Betul okay. Jadi apa yang cikgu ada di sini Ialah tujuh tujuh proses hidup yang membezakan antara uh, organisma hidup dan bukan hidup dan fokus kita pada hari ini organisma dia satu sel tapi juga berfungsi sebagai organisma secara keseluruhan ya mm. okey di sini kita ada respirasi pergerakan pemakanan gerak balas pembiakan pertumbuhan perkembangan cikgu nak bincangkan beberapa sahaja ya okey cikgu nak membincangkan tentang uh, gerak balas Baik. Ya. Dan sebenarnya uh, a dan paramesium mampu melakukan gerak balas utamanya kerana mereka hidup di dalam persekitaran berair mira. Mm -hmm. Sangat penting bagi mereka boleh mengawal atur uh, tekanan osmosis. Mm -hmm. Okey, jadi soalannya, boleh tak murid-murid dalam talian a mm -hmm. uh, berkongsi ya, berkongsi dengan kita bagaimanakah amiba dan paramesium melakukan osmo kawal aturan. Silakan. Siapa apa nak cuba jawab? Saya. Silakan. Silakan. Okay. Ameba mengawal kuantiti air dalam sel menggunakan vakum mengecut. Uh -huh. Air yang berlebihan akan meresap masuk ke dalam vakum mengecut. Apabila vakum mencapai saiz maksimum, ia akan mengecut untuk menyekikan air berlebihan. Proses ini dikenali sebagai pengosmokawal aturan uh, dalam kurungan pertumbuhan dan bergerak panas. Pembiakan ameba adalah melalui pembelahan, pembelahan kedua. Sekiranya keadaan tidak sesuai, ameba akan membiak secara separa. Itu sahaja. Terima wow. kasih a uh, Adlina, ya yeah, Adlina. Betul tu Mira, apa yang diterangkan oleh Zati tadi ya. Uh, sebenarnya walaupun di satu sel tapi ada vakuol mengecut yang boleh mengecut untuk membuang air yang berlebihan dengan ini amiba tidak pecah mira. Kalau tidak dia akan pecah. Alright. Seterusnya cikgu juga ingin berkongsi tentang pemakanan, kan hari raya? Amiba juga makan mira. Okay. Yeah, mendapatkan nutrisi. Boleh sesiapa terangkan pada kami macam mana amiba melakukan proses nutrisinya? Saya cikgu. Silakan. Okey, amiba dia mendapatkan nutrisi melalui proses fagositosis di mana partikel makanan ini dia diperangkap menggunakan pseudopodium untuk membentuk vakum makanan. Kemudian, lisosom akan bergabung dengan vakum makanan tadi di mana ia akan menghasilkan fagosom. Lisosom merembeskan enzim lysozim untuk mencernakan makanan dan makanan yang tercerna tadi itu dia akan diserap ke dalam sitoplasma manakala makanan yang tidak dicerna akan disingkirkan daripada amiba. Wah, wow, itu dia jawapannya. Terima kasih. Betul cikgu jawapannya. Tepat. Dapat ya. sekali. Syabas. Walaupun okay. mereka hanya unicell tapi mm. mereka mampu melakukan sama macam kita Mira. Membiak, mm. berkumuh, respirasi dan yang lain-lainnya. Mm -mm. Hebat kan? Mm -mm. Hebat cikgu. Okey, cikgu hanya akan menerang sedikit tentang pembiakan. Zeti mm. tadi telah menerangkan apabila keadaan sesuai, amiba dan paramecium boleh belahan de dua. Tetapi sekiranya keadaan tak sesuai, Mira, ya, oleh kerana kita kita bayangkan mereka hidup dalam uh, keadaan berair, katakan kemarau, Mira, hujan tak ada ya, dan kering. Kolam mm -hmm. tadi kering. Mm -hmm. Apa yang boleh dilakukan oleh amibana para museum mm -hmm. untuk proses pembiakannya? So apa yang berlaku ialah di sini jawapannya di mana apabila tidak sesuai ataupun terlalu sejuk mungkin, ya kan ada negara yang ada empat musim, mm -hmm. ya. Jadi amiba tadi akan membentuk spora. Amoeba akan membentuk spora, spora Mira dia akan duduk diam-diam hmm. dalam keadaan dormant sehinggalah sesuai dia akan bercambah. Okey. jadi hmm. dia duduk diam, diam sampai sesuai maka membiaklah. Hmm. Dan kedua paramecium pula walaupun tak ada jantan betina. Hmm. Tapi apabila keadaan tidak sesuai, mereka ada dua uh, paramecium bergabung untuk berkongsi bahan genetik membolehkan mereka untuk membiak. Wah. Wow. Bermaknanya Mira yeah. dalam biologi, kita akan lihat mana-mana organisma yang hidup mm -hmm. pasti ada cara untuk survive. Betul. Ya. Yeah. Yeah. Okey. Okey, seterusnya Cikgu? Okey, jadi okay. Uh, seterusnya Cikgu cuma nak tambahkan istilah mm -hmm. bagi paramecium tadi Mira, pembiakan ni dinamakan konjugasi. Ya, kadang-kadang mm -hmm. a uh, kadang-kadang kekeliruan yang murid-murid uh, anda mungkin akan menyatakan pembiakan ini sebagai pembiakan seks kerana ada dua organ uh, a yang bercantum. Hati-hati ya, ini bukan pembiakan seks kerana tidak ada jantan betinanya di sini, mm -hmm. tetapi kita merujuk sebagai konjugasi. Baik. Itu keyword dia cikgu eh, konjugasi. Ya. Itu keywordnya Mira, okay. konjugasi ya. Mm hmm. Okey. Kita masih ada masa Mira untuk Boleh. teruskan? Boleh, silakan cikgu. Okey seterusnya kita ada kita akan pergi kepada 2.3. Uh -huh. 2.3 iaitu proses hidup organisma mati sel. Mhm. Uh -huh. Okey. Okey. Alright. Mungkin kita akan sambung selepas uh, uh, kita ada masa lagi. Ada cikgu, ada, silakan. Ha okay. ah. Uh -huh. Ah cikgu ingat masa dah habis pun dah. Ada lagi cikgu, silakan cikgu. Ha ah. Okey. 2.3.4 dalam a uh, mati sel kita akan melihat ini yang cikgu nak ketengahkan. Okey. Ya? Di mana kita hendak melihat kesan kekurangan ataupun ketiadaan mm -mm. atau kegagalan fungsi suatu organel bagi sel tertentu dalam organisma mati sel. Mm -mm. Alright? Okey. Uh, kalau cikgu nak minta uh, pelajar di atas talian seorang untuk membacakan uh, nukleus, apakah kesan ketiadaan nukleus? Uh, Afiq tolong bacakan Afiq? Silakan Afiq. Kesan dia. Kesan ketiadaan nukleus Afiq. Okey. Ha. Ah. Apa dia, Afir Afir? boleh nampak skrin tak? Afi jangan lupa untuk unmute tak dulu. Nampak. Tak nampak. Okey, oh, sekarang okay. nampak tak? Skrin. Okey, dah okay. nampak dah. Okey. Kesan ketiadaan segala aktiviti sel tidak dapat dikawal. Okey, terima hmm. kasih ya. Eh? Okey, itu satu contoh yang uh, cikgu nak minta Afiq baca tadi ya, Myra. Yeah. Tapi kalau Mira tengok atas apa yang cikgu, uh, cikgu dah paparkan, cikgu dah gariskan kesan-kesannya. Mm -hmm. Untuk pengetahuan murid-murid di luar sana, ini adalah antara perkara yang murid-murid perlu beri perhatian dalam bab ini. Mm -hmm. Ya. So, kita dah belajar tentang fungsi uh, organel dan juga struktur di dalam sel, komponen-komponen mm -hmm. secara uh, secara keseluruhan, kita juga perlu memahami sekiranya ataupun apakah kesan sekiranya organel ataupun komponen-komponen mm -hmm. tadi tiada kurang atau berlaku sesuatu perkara uh, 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 sesuatu perkara kepada uh, organel dan komponen tadi akan memberi kesan kepada fungsi mereka. Okey, baik. Itu dia. Apa tadi Cikgu kata? Dia akan maksudnya uh -huh. Mira, uh -huh. kita juga antara perkara yang pelajar, murid-murid perlu mahir uh -huh. ialah tentang organel atau komponen tadi sekiranya tiada atau gagal. Wah, itu dia sekiranya tiada atau gagal. Tolong beri perhatian. Ya, itu. Tolong beri perhatian. Itu keyword yang kena highlight dekat situ ya, kan, betul. Cikgu? Okey, kalau macam tu Cikgu, kita berhenti berat seketika. Boleh, Cikgu? Kita kembali selepas ini. Anda di rumah, jangan ke mana-mana. Hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021. Kita sudah berada di segmen yang terakhir. Tadi Cikgu dah terangkan sedikit tentang organis, tentang organisasi sel di dalam subjek biologi. Bersama dengan Mira juga di studio, calon-calon SPM 2021 kita dari Sekolah Menengah Sains Hulu Selangor. Hulu Selangor, ya betul. Okey, Cikgu, tadi kan kita berhenti berat seketika Cikgu. Okey, kemudian untuk segmen yang terakhir ni apa lagi Cikgu yang Cikgu nak sambung lagi, nak highlightkan kepada mereka di rumah? Okey. Mm -hmm. uh, Murid-murid semua masih bertenaga lagi? Masih okey? Okey semua. Okey. Okay. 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 Sebelum okay. Uh, cikgu teruskan, mm -hmm. ada soalan tak nak tanya? Baik. Saya ada soalan, cikgu. Silakan. Uh, cikgu, apa fungsi nukleolus tu? Hmm. Oh, ya. Yeah. Okey, Mira. Nukleus ni sebenarnya, Mira, mm -hmm. salah satu komponen dalam nukleus. Baik. Okey. Cikgu nak pulang balik soalan ni pada kamu. Ada sesiapa ha. yang boleh menjawab soalan Fatnin tadi? Ha, ha. Silakan Akmal. Saya Cikgu. Silakan. Okey, a uh, nucleolus ni berfungsi untuk menghasilkan ribosomal. Manakala ribosom berfungsi untuk sintesiskan protein. Itu saja cikgu. Terima kasih Akmal, terima kasih Fatnin. Sebenarnya Mira, hmm. soalan yang Fatnin tanya ini jugaklah salah satu soalan yang Uh, ramai murid-murid di luar sana uh, mungkin terlepas pandang. Hmm. Ada suatu komponen nama nukleolus dan uh, ini boleh menimbulkan kekeliruan di kalangan murid-murid. Uh, jadi ini satu perbincangan yang bagus kita ada hari ini ya. Ya. Yeah. Okey, cikgu nak teruskan Mira? Silakan cikgu. Okey. Uh, apa yang cikgu ada uh, sekarang kita akan hmm. sambung lagi di mana bab dua ini juga menekankan uh, di peringkat multisel. Hmm -hmm. Multisel itu maksudnya Mira organisma yang bukan satu sel. Ya, kita ada paling ringkas mungkin seperti hidra dan okay. kita ada paling kompleks seperti manusia. Mm -hmm. Jadi apa yang berlaku sebenarnya di dalam sel di, di dalam sel untuk organisma mati sel kadang-kadang ada terdapat jumlah komponen yang berbeza kepadatannya. Mm -hmm. Contoh yang cikgu ada di sini mitokondria. Mitokondria ni mira dalam sel-sel tertentu bilangannya berbeza-beza kerana fungsinya berbeza-beza. Mm -hmm. Contohnya sperma sel otot, sel meristem di dalam tumbuhan yang mengalami pertumbuhan yang pesat, mereka punya lebih mitokondria kerana memerlukan lebih tenaga. Contohnya, kloroplas. Kloroplas ini kita tahu hanya terdapat pada tumbuhan ataupun organisma yang menjalani fotosintesis. Mm hmm. Yang warna hijau tu ya. Mm -hmm. Macam baju ah. Hari Raya Mira. Ha. Ah. Apa ah. ah. tadi cikgu? Chloroplast. Kloroplas. So ah. saya. Yeah, okay. okay, Jadi ada sel-sel tertentu uh -huh. yang ada padat dengan organel ini. Uh -huh. Dan uh, seterusnya kita ada jalinan endoplasmic a okay. uh, dan jasad Golgi juga uh, mempunyai taburan yang tinggi dalam sel pankreas. Mm -hmm sel goblet, ya, sel epitel usus dan juga sel hati. Mm -hmm. Okey. Okey Mira seterusnya. Apa yang cikgu nak highlightkan juga Mira ialah di sinilah berlakunya murid-murid uh, kurang memberi perhatian. Mm -hmm. Apabila kita pergi kepada aras uh, mati sel itu mm -hmm. tisu. Selepas sel, apabila sel tadi lebih daripada dua, kita akan namakannya tisu jadi di sini untuk haiwan kita ada empat jenis tisu. Kita ada tisu epitelium di mana tisu epitelium ini sebenarnya asasnya ialah melapisi dan melindungi. Kita mm -hmm. ada yang melapisi kulit, organ, sama ada melapisi saluran pernafasan dan pencernaan ya dan sebagainya. Mm -hmm. Yang kedua ialah tisu penghubung. Ya tisu penghubung ada penghubung longgar, penghubung bergentian, kita ada rawan dan tulang. kita juga ada adipos. Adipos ni Mira, bawah kulit kita Mira. Hmm. Kalau banyak adipos tu lembut saja. Okay. Ha dan uh -huh. ha, comel. Oh mak ha, montel gitu. Ah uh, baby mesti ada banyak adipos kan Cikgu. Kulit Sebatutnya baby. tak boleh banyak Mira. Oh okey. Ha orang dewasa pun mungkin banyak juga hmm. kalau berlakunya terlebih uh, pemakanan. Oh okey. Okey dan yang seterusnya darah eh darah hmm. juga merupakan tisu penghubung. Kita ada tiga jenis otot dalam badan, yang badan haiwan, mamalia dan juga manusia, kita ada rangka, kita ada kardium dan juga otot licin ya. dan yang terakhir kita ada tisu saraf. Kita ada neuron deria, neuron motor dan juga neuron geganti. Uh, selepas kita melihat kepada haiwan, kita juga melihat dalam tumbuhan. Tumbuhan juga ada organisasi tertentu, jenis-jenis tisu tertentu yang membentuk organisma multisel tadi Mira ya. Mm -hmm. So kita ada tisu meristem dan tisu kekal. Okey, uh, kita ada tisu meristem apex ataupun hujung Mira ya. Apex tu hujung mm -hmm. ataupun sisi, sisi tu tepilah Mira. Setengah pokok kan begitu besar, mm -hmm. uh, macam pokok bala Eh, Setengah pokok tu kurus saja. Ha, okay. Dia ada apex dan juga lateral. Kita ada tisu kekal seperti tisu epidemis, tisu asas, tisu vascular. Ya. Okey, Seterusnya, dan dan terakhir hari ini yang cikgu nak kongsikan ialah aras organisasi. Murid-murid di atas talian dan juga di luar sana, tolonglah beri perhatian kepada perkataan merah yang cikgu letakkan dalam setiap kotak itu. Ya, kerana di sinilah kerap kalinya berlakunya miskonsepsi atau konsep yang salah Okey, kalau kita tengok sel, sel ialah unit asas kepada benda hidup. Bermaknanya setiap benda hidup tu bermula dengan satu sel ataupun lebih daripada satu sel. Yang kedua, arah seterusnya ialah tisu. Sekumpulan so, sel yang sama jenis. Okey, murid-murid, tolong bagi perhatian sama jenis. Maka namanya tisu. Tisu tadi boleh meningkat kepada organ atau membentuk organ. Organ di sini, murid-murid, berlainan jenis. Contoh ginjal kita ada epitelium, ada otot licin dan sebagainya. Selepas organ tadi, beberapa organ akan membentuk sistem. Okey, sistem peredaran darah kita ada jantungnya, ada salur darahnya, ada tisu darahnya ya. Dan yang terakhir, beberapa sistem Mira, boleh membentuk organisma. Ya. Inilah penutup kepada bab 2 eh uh, struktur sel dan organisasi sel. Hmm. Mm Okey, tapi tak lengkap kalau kita tak uji. Yeah. Ya. uji cikgu jangan uh, kita tak uji. Kan pergi kepada bahagian uji minda. Mm hmm. Okey. Uh, yang pertama, di sini uh, ialah soalan cikgu nak perkenalkan dalam KSSM uh, format baru peperiksaan, mm -hmm. kita ada soalan berbentuk objektif, mm -hmm. ya. Objektif dan aneka pilihan dan kita juga ada soalan berbentuk uh, subjektif atau bertulis. Okey? Mm -mm. Okey murid-murid atas talian, fokus ya untuk menjawab. All Semua okey? Alright. Okey cikgu. Okey. Okey so, so, okay, good. Soalan pertama ialah a uh, pernyataan berikut berujuk kepada organel Y, ya? Yeah? Mhm. Mm -mm. Okey, okay. organel Y? Ya, yeah, tapi kan a uh, mm. cikgu tak ada rajah organel Y ini. Mhm. -mm. Uh, tak apa, tapi kita tengok. Uh, sorry, dia statement tak maaf, Mira. Uh -huh. Kita kena baca statement ini untuk menjawab ya. Yeah. Okey, sintesis uh, lipid dan diserol manditoksifikasi dada dan hasil sampingan metabolisme. Apakah organel Y? Mira cuba dulu. Saya cuba dulu. Apakah organel Y? Okey, saya cuba. Berdasarkan pernyataan tu Mira. Okey, ada boleh bagi clue sikit tak cikgu? Sikit clue untuk saya. Okey. A, uh. B, C dan D, mm -mm. hanya satu yang terlibat dengan produk lemak produk lemak. Ya. Ah, okey, saya cuba. Saya jawab jawapan dia ialah B, cikgu. B. Hmm. Okey. Um murid atas Talian, awak pula cuba jawab. Ah, siapa nak cuba tolong Lepas, saya? Ah, okey, kamu setuju tak dengan jawapan ah, Kak Mira? Ah. Siapa yang ah, siapa nak cuba jawab, silakan. Okey. Silakan Nur Ahda. Dia senyum je tu, cikgu. Ah, dia tahu jawapan tu. Tak dengar dia mute. Jangan lupa untuk unmute mic dulu ya. Nampak tak screen? Kalau tak nampak kita minta besar sikit. Okey. Boleh besarkan sikit ke? Okey, boleh. Kita okay. minta besarkan sikit screen. Mhm. Uh -huh. Tak nampak. Okey. Ah. Apa jawapan dia Nur ada? Jangan lupa untuk unmute mic. Ehm. Um, saya Ah. Jawapan dia. Saya tak nampak dengan hijab. Okey. Saya saya sebabnya B. B juga sama macam saya Cikgu. Sama-sama pandai. Betul ke Cikgu? Ya, betul. Oh, betul. Wow. Lah. wow. Okey. Tanya untuk okay. kamu berdua ya. Okey, okay. sebenarnya uh, bila cikgu cakap tadi lipid, uh, lipid mm. ataupun lemak mira dalam badan kita sebenarnya bukannya lemak tak penting. Mm. Lemak tu penting ya, kerana ia ada fungsi untuk bahan-bahan uh, bahaya yang masuk dalam badan untuk dinyahkan, yeah. nyah toksin. Ini mm. akan menyelamatkan kita sebenarnya. Mm -mm. Ya. Yeah? Okey, soalan seterusnya, uh, rajah 2, sel tumbuhan ada Q di situ. Mm -hmm. Soalannya, apakah fungsi suatu Q dalam sel tumbuhan? Ya? Okey. Ah uh, ada sesiapa nak menjawab? Eh okay, silakan. Mungkin kita boleh pilih Amir. Ah okey ah, silakan Adina. Okay, silakan Adina. Ah uh, jawapannya C. C. Kita C. tengok ya. Kita tengok ya. Betul C. Okey, hmm. so TOR q digunakan untuk sintesis bahan organik dalam sel tumbuhan. Hmm. Sebenarnya mira q itu ialah a uh, kloroplas. Hmm. Ya yang hijau macam ajmir yeah. tadi tu. Maka apa bermaksud organik di sini ialah Uh, glukosa daripada proses fotosintesis. Right. Okey, soalan objektif yang terakhir nombor tiga. Rajah menunjukkan sel otot yang dijumpai dalam badan manusia, di dalam sistem manakah tisu ini dijumpai? Okey. Uh, A jawab balik, cikgu nak dengar. Saya. Aa. Saya apa kata kalau saya bagi uh, kawan kita dalam talian ni, kita minta wakil daripada pelajar lelaki. Boleh tak cikgu? Tak Boleh. dengar suara dari tadi. Ya, ya, betul. Aa. Betul tu Mira. Kita Boleh nak siapa tu? cikgu? Okey, ada tiga jejak ketampan. Siapa seorang boleh silakan, sila wakil. Kita sebut nama lah cikgu. Silakan. Hmm, kita pilih Adam. Silakan Adam. Cikgu boleh besarkan soalan. Boleh. Kita minta besarkan sikit skrin. Okey. Soalan dia apa tadi cikgu? Soalan ialah dalam hmm. sistem manakah tisu ini dijumpai? Okey, ada rasa mana? A, B, C atau D? Adam rasa. Jangan lupa untuk ambil mic. Okey. Okey, kurang dah ni. kurang makah dah ni kena potong dah ni. Setiap cepat, satu Adam saat tak. tu kena potong. Okey, cepat Adam. Okey. Saya rasa ah uh. itu atau Adalah. Uh. adalah Ataupun kita minta kawan yang lain untuk tolong. Kita ada dua lagi. Anak-anak murid kita yang lelaki. Boleh tolong kawan? Mungkin Akmal ataupun Afiq. Kalau cikgu yang bagi jawapan ini kena tolak ni maka dalam peperiksaan. Ah ha, betul tu. <laughs> Okey atau sesiapa yang volunteer tahu jawapan nak bagi tahu jawapan okay. silakan. Okey ya, boleh. Cikgu bagi clue ya. Ini ialah sel otot kardia. Hmm. Oh, saya cikgu. Saya. Juga ah, okey, silakan Adam. Kalau itu saya untuk kaedet. Ha. Uh -uh. Maknanya dia ada kaitan dengan peredaran darah. Ya. Yeah. Ya, yeah, betul, ya. Yeah. Dengan Okey. Hmm. Kalau Mira tengok apa yang berlaku sebentar tadi, hmm. ialah walaupun ya yeah, Walaupun sebenarnya inilah asas saja mm -mm. tetapi soalan ini boleh dinaikkan aras kepada kita ada dua perkara berlaku. Mm -mm. Murid tadi perlu mengenal pasti dahulu ini sel apa mm -mm. baru mereka boleh menjawab dan kaitkan dengan sistem apa. Betul. Okey. Okey seterusnya ya. Mm -mm. Okey bagi soalan yang seterus ini ini ialah contoh soalan bagi soalan kertas dua. Okey. Okay? Jadi kita ada di sini namakan komponen X, Y dan Z. Uh, namakan satu fungsi komponen eh, sel cuba bacakan jawapan mm. ya. Eh, cikgu bacakan soalan maaf. Mm. Okey, di sini cikgu ingin mengenengahkan teknik sedikit murid-murid di luar sana dan di atas talian apabila kita ada uh, diminta untuk menamakan tolong pastikan ejaannya betul. Mm. Ya, kerana kita akan melihat kepada ejaan kamu ya untuk kata tugasan namakan. Okey, di sini a uh, cikgu belanja dulu mm -mm. Ada jawapan X jasad golgi y chloroplast dan z mitokondria. Okay. Jadi dia punya ejaan Mira mesti betul. Mm -mm. Okey, siapa boleh jawab soalan yang kedua tadi? iaitu nyatakan satu fungsi komponen X. Silakan. Saya boleh Cik. Okey, Fatimah. Silakan Fatimah. Okey. Komponen X merupakan jasad Golgi. Jadi kita tahu jasad Golgi dia boleh membungkus, mengangkut glikoprotein. Melaka protein merupakan karbohidrat dan juga gabungan karbohidrat dan juga protein. Manakala, jasa Golgi juga boleh modifikasikan protein kepada enzim dan membungkus protein dalam vesikel angkutan. Terima kasih. Ah. Eh, sorry. Ah jadi betul lah jawapannya mm. yang diberi oleh Fatin itu ya Mira. Mm. Okey. Seterusnya. Okey, terangkan dengan ringkas fungsi komponen Y dalam fotosintesis. Siapa nak jawab soalan ni? murid murid? Saya cikgu, saya nak jawab. Okey, silakan Adam. Silakan Adam. Jadi, kita tahu komponen Y itu adalah kloroplas. Mm hmm. Jadi, kloroplas ni a fungsi dia adalah untuk meresap tenaga cahaya daripada matahari dan menukarkannya kepada kepada tenaga kimia yang akan digunakan oleh tumbuhan ini untuk buat Okey, betul, betul Cikgu. Betul tu. Ya. Okay, Jadi okay. kalau Mira tengok, sebab tu kita belajar mengenal organel mm. sekarang dan juga fungsinya. So, soalan boleh bertanya tentang fungsi organel tadi. Mm hmm. Okey. Okey, soalan yang seterusnya, mm -hmm. di sini uh, Mira Cikgu nak memperkenalkan teknik menjawab ya. Di sini kalaulah soalan dalam biologi banyak menggunakan kata tugasan terangkan mm -mm. sama ada terangkan bagaimana terangkan kenapa ya terangkan mm -mm. kesan mm -mm. jadi asas kepada teknik ataupun uh, cara bagaimana cikgu boleh uh, beritahu pada murid-murid untuk mendapatkan jawapan yang lebih baik ialah ada tiga langkah sentiasalah menggunakan langkah-langkah ini iaitu langkah pertama apakah langkah kedua bagaimanakah dan yang ketiga kenapakah kalau budi-budi amalkan ketiga-tiga langkah ini akan mudah untuk mendapat jawapan yang yang baik. Hmm. -mm. Ya. Betul. jadi untuk B terangkan dengan ringkas fungsi komponen Y dalam fotosintesis iaitu menyerap, memerangkap tenaga cahaya, menukarkannya kepada tenaga kimia seperti yang telah dijawab oleh Adam tadi. Hmm. -mm. Baik. Okey. Uh, kalau kita tengok tadi dalam bab asas tentang organel sekarang kita pergi kepada aras lebih tinggi, tisu. Okay. Maka beginilah yang cikgu nak cuba dedahkan kepada murid-murid. Mm -hmm. Soalan dalam bab dua boleh bermula rendah mm -hmm. sehingga ke aras lebih tinggi. Yeah. Sebenarnya. Right. Ya. Sebenarnya, ya. Okey, di sini contoh soalan a uh, keratan rentas akar, tumbuhan dikotiledon dan dua tisu vaskular iaitu kita ada uh, tip tapis dan uh, dan uh, xylem dan soalannya namakan tisu L dan M seterusnya kita ada fungsi. Siapa yang boleh jawab silakan? Okey. Saya cikgu. Silakan. Ah, ha, Dinor ada. Penutup kepada soalan kita hari ini. Ya, betul. Silakan. Okay. Berdasarkan gambar tu, mm -hmm. um, tisu L ialah floem. Mm hmm. Manakala tisu M ialah xylem. Baiklah, soalan yang kedua? Silakan. Betul ada. Okey. Fungsi tisu L adalah untuk mengangkut bahan organik seperti sukrosa dan glukosa. Manakala tisu M ia berfungsi untuk mengangkut air dan juga garam mineral serta memberi sokongan dan kekuatan mekanikal kepada tumbuhan. Itu saja. Bagaimana cikgu? Betul. Tepat sekali. Tepat sekali. Terima kasih. Ada dua markah sahaja. Wah, hebat ada Tahniah. Okey, itu dia cikgu untuk yeah, hari yeah, ini. Ya, betul. Itu saja cikgu dapat berkongsi. Ya, yeah, di ruang masa <laughs> yang agak terhad yeah, di mana satu jam kan tak sempat untuk kita discover lebih banyak lagi hmm. tapi dalam masa satu jam itu sebenarnya cikgu dah cukup banyak memberikan input kepada saya mereka uh, di dalam talian uh, apatah lagi mereka yang berada di rumah. Baik cikgu, sebelum kita akhiri kelas kita mungkin ada sedikit ucapan hari guru, uh, hari guru pula maafkan saya, uh, ucapan selamat hari raya daripada cikgu. Silakan. Terima kasih, Mira. Hmm. dengan peluang ini. Cikgu ingin mengucapkan selamat hari kepada semua muslimi dan muslimat. Semoga COVID-19 hmm. yang sedang melanda seluruh hmm. dunia ini diangkat dengan segera. Ya, amin. InsyaAllah. Semoga doa itu dimakbulkan juga. Amin. Dan kepada murid-murid dari Sekolah menengah Sains SMS Hulu Selangor, terima kasih atas semangat yang diberikan semuanya berbaju Melayu, baju kurung kan? dalam Hari ya. Raya ini. Jadi, kita ucap sama-sama Selamat Hari Raya, boleh? Satu, dua, tiga. Ambil mic. Satu, dua, tiga. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf Zahid Batin. Batin. Baik, terima kasih. Pasal, pasal. Okay, kepada anda di rumah juga, terima kasih kerana setia menonton sehingga ke pujuan rancangan. Kita jumpa lagi di lain waktu pula. Bye. Assalamualaikum. Selamat Hari Raya. Didik TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Zana binti Mulub, ibu kepada Dinara Nisa binti Zainuddin, calon SPM 2021. Saya mengharapkan agar Dinara Nisa dan semua calon SPM yang lain dapat membuat persiapan rapi dan dapat menjawab peperiksaan SPM dalam keadaan tenang dan dalam keadaan yang paling bersedia. Semoga Dinara Nisa dan semua calon SPM yang lain beroleh keputusan yang paling cemerlang, paling bagus, paling manis kelak menjadi insan berguna kepada keluarga, agama, nusa dan bangsa. Saya Siti Nur Asyar Ramli, ibu kepada Abdul Hadi bin Ahmad Farid. Harapan saya untuk SPM 2021 agar anak saya, Abdul Hadi bin Ahmad Farid, serta semua calon SPM 2021 sentiasa berada dalam keadaan tenang dalam menghadapi SPM. Ingatlah, belajar bukan semata-mata untuk SPM tapi belajarlah untuk menimba ilmu pengetahuan serta dapat berbakti kepada ibu bapa serta negara di masa akan datang. Semoga pada dapat keputusan yang cemerlang, gemilang, terbilang serta diangkatkan darjat setinggi-tinggi darjat.